guys, what's up? Abang Bro sini. Okay, terima kasih kerana nonton video-video Abang Bro selama ini. Kalau you all semua ingat, minggu lepas adalah minggu mengenai NS Stories part 2 kan? Okay, don't worry, NS Story ada banyak lagi cerita yang daripada polis, daripada civil defense, semua belum masuk lagi. So, you all chill Okay, you all can wait for next incoming episodes lah. Okay, hari ini Abang Bro dapat cerita first cerita daripada Abang Bro punya subscriber. Okay, dia ada menceritakan kepada Abang Bro, dia hantar informasi mengenai kejadian seram di ofisnya. Okay, jadi hari ini especially for her punya segment, we call this place horror at the call center. Okay guys, sebelum apa-apa, jangan lupa like, subscribe dan share kita punya video, dan juga don't forget to press the notification bell. Okay, cerita pertama adalah mengenai daripada subscriber Abang Bro, nama dia D. Okay, kita gelarkan dia D. Oh, kemarin ada G, ni kali D. Tak Sun agaknya tak P ke C ke B. Okay, nevermind. So hari kita panggil dia Kak D. Okay, so Kak D ni ada ceritakan dengan Abang Bro, dia mengenai hubungi Abang Bro mengenai melalui WhatsApp ataupun phone, dan cerita-cerita yang dia ceritakan kepada Abang Bro merinding. Abang Bro punya bulu tengkuk, bukan bulu hidung. Okay, so kejadian ni adalah kejadian di call center. Okay, call center dia ni terletak di kawasan antara dan okay, so pandai-pandai you all guess lah. Okay, dia bangunan dia, kita ceritakan dulu, bangunan dia hanya 2 tingkat. Okay, tetapi dia punya tinggi dia tu macam 3 tingkat. Jadi awak bayangkan lah, kalau daripada tingkat 1 tu nak naik ke tingkat 2 tu macam tangga dia panjang sikit, lepas tu panjang lagi sikit baru sampai tingkat 2, something like that. Itu yang diceritakan. Dan tingkat 3 tu ada tapi rooftop. So dia mean kalau you nak pergi roof, dia boleh naik ke tangga seterusnya tu sampai roof. Dia mean tingkat 1 bawah tu, luar dia ada guard post, dan 2 dia punya call center, dan 3 tu rooftop. Itu yang diceritakan. Okay, roughly So kejadian yang pertama yang dia ceritakan kepada Abang Bro adalah mengenai kawan dia. Diorang ni kerja shift macam 24 hour shift tau. Macam shift pagi balik malam, pagi balik petang, petang balik malam, malam balik pagi. So hari ni yang kita ceritakan ni adalah untuk budak-budak yang shift pagi. Maksud dia shift pagi tu maknanya dia pukul 6 pagi. If I'm not wrong, pukul 6 pagi dia dah kena report, transport ambil daripada rumah diorang, hantar diorang. So bila diorang sampai tu, maknanya budak-budak daripada malam, budak-budak shift malam tu sedang bekerja. So budak-budak shift pagi ni selalunya diorang sampai lebih awal daripada diorang punya starting time. So yang ada yang relax one corner, ada yang ke tepi, ada yang berbual dengan sendiri, ada pula yang ambil peluang untuk smoking break. Okay, jadi salah satu kawan dia, seorang lady, dia decided to take a smoking break. So ni bukan selalu dia, ni bukan pertama kali dia ambil smoke break tempat itu. This is every time in the morning. I was told around, if she was in the morning shift, maknanya dia akan selalu sampai, kalau sampai awal dia akan take smoke break at the same spot. So after the luar guard area tu, dia menuju ke smoking area. That smoking area tu not designated, tapi usually they all smoke there lah, dia kata. So the smoking area tu dia tingkat 1. Jadi tingkat 2 tu kalau dia dongak ke atas adalah boleh nampak tingkap tu adalah tingkap untuk toilet lelaki dan perempuan. Okay, sebelah-sebelah, something like that. Jadi dia kat bawah tu dia isap rokok lah macam biasa. So nak jadikan cerita, pada satu pagi tu about 5 lebih, dia sedang nak go for smoke break. So dia dah duduk, dia relax one corner, dia nyalakan api, pasal tunggu kawan-kawan lain pun belum sampai, dia dah sampai dulu, dia smoke. Jadi dia smoke tu, selalunya orang yang smoke ni dia tak diam macam ni, kan? Dia mesti tengok ke tepi, kadang-kadang cari ilham atau fikir apa-apa yang berlaku in future atau kemarin-kemarin, Jadi yang smoker ni, this lady, dia sedang smoke tu,
sedang isap rokok tu, syuk-syuk, kepul. Sekali dia pun terdongak ke atas. Astaghfirullahaladzim, dia terkejut. Dia dongak ke atas tu, dia ternampak, yang tadi saya cakap tu ada tingkap tu, dia nampak ada kepala menuju ke, melihat ke bawah dengan rambut terjuntai. Kepala dia kata nampak macam kepala perempuan. Dia pun terkejut, bulu roma dia ternaik. Dia macam mana tu? Siapa yang kat situ? Impossible for that tingkap untuk orang keluar kepala je gitu. Sebab tingkap dia pun agak kecil dan tinggi. Okey, jadi dia pun kalang kabut berhenti dia punya smoking tu. Dia terus lari ke towards guard post and wait for the rest. Okey, yang nak saya describekan tu, kalau dia kata kalau naik ke toilet dia ada cubicle. Then after that got a window. This window lah more like ventilation window lah, bukan untuk tengok view. So the ventilation window ni dia not so small but not that big either. Tapi dia sebelah atas. Jadi kalau kita nak jongok kepala, jadi kita kena panjat lah. Siapa pagi pukul 5 lebih nak panjat kepala, betul nak terjuntai kan, tengok ke bawah kan. So jadi yang smoker ni, dia it's not first time juga dia tengok atas. Tapi dia dah, bila dia rasa tu macam ada orang boleh tengok dia tengok atas. Dia nampak macam perempuan rambut panjang, rambut mengurai ke bawah. Tengok dia macam ni daripada atas ke directly tu dia punya face. Dia pun terkejut bro, dia tu lari dia. So jadi itu salah satu insiden yang berlaku di call center tu. Itu baru di kawasan luar Okay, so dia dah lari ke dalam, dia dah bilang dengan kawan-kawan dia. Jadi semua after that pun kalau diorang nak smoking break ke, nak smoke ke apa, agaknya diorang from that day ramai-ramai lah. Kalau seorang-seorang seram juga kan. Okay, so nak jadikan cerita, kejadian di call center tu bukan hanya that part aja. Diorang selalu ni pada dalam office, kadang-kadang bila diorang buat kerja, kadang-kadang diorang nampak somebody tu lalu. Somebody tu lalu, mereka ingat kawan mereka lalu. Muka sama macam kawan mereka. Okay, so jadi macam selalu nampak kalau benda orang lalu-lalu, nampak macam orang, macam kawan mereka. Tapi bila diorang fikir balik, kawan mereka tu tak ada, belum masuk kerja atau dah balik, that type of situation. So it's quite often, it happen quite often. It happen quite often. So yang Kak D ni one day, dia sedang buat dia punya call center, answer pick up call, all this thing. Jadi dia terdengar, tiba-tiba dia dengar suara kawan dia, one fellow officer panggil dia, D macam gitu. Tapi waktu itu si D ni tempat desk, dia seorang aja yang orang panggil D. Jadi dia tempat desk tu, bila dah habis pick up call ke apa, dia pun excuse herself lah to go to the pantry or go to the washroom. Jadi dia nampak yang kawan dia yang panggil D tu. Hey bro, what's up? You call me? Just now you pass by. No bro, I was sitting at my desk. Dan kawan dia panggil, tidak betul, aku nampak, I saw you pass by me, that's why I call you D. And you never even turn, never even look at me. Jadi yang si D ni pun, serious bro, I am at my desk. So you all bayangkan, orang panggil nama dia D, tapi dia pak desk. Tapi kawan dia tu cakap mati-mati cakap nampak dia. Panggil dia, tegur dia, dia pun tak layan. So agak-agak, siapa yang kau ni nampak tu? Nampak ni call center. Aku pernah juga dulu kerja kat call center during part time dulu lah. Tapi seminggu dah cabut, tak boleh tahan. Mana boleh tahan dengan dia punya customer ni semua macam champion. Diorang ingat diorang betul, salah sikit, kadang-kadang tak salah pun kena maki. But I don't know how these people at the call center boleh tahan. Yang abang bro dengar ni, yang Kak D ni, dia kerja kat call center ni quite long I mean dia orang dia penyabar lah. Okay, jadi bab kepada itu, bukan itu insiden saja. Dia kata ada ramai banyak insiden yang ramai kawan dia pun go through same thing. Macam nampak imbasan kawan mereka tu, tapi kawan mereka tu either belum sampai ataupun atau tak kerja hari tu Okay, jadi seterusnya setelah insiden di isap rokok tadi, smoking point, dan after that Kak D ni nama dia dipanggil-panggil padahal dia tempat meja sedang buat kerja. Jadi Kak D pun sambungkan cerita, ada lagi insiden yang dia
dia ingat. Kan saya cakap tadi tangga dia tingkat 1, tingkat 2. Nak naik ke tingkat 2 tu ada 2 tangga, quite long flight of stairs to go up. First round, the second round hit the second floor. Then want to go up to the roof, another flight, and then got one corner of the staircase tu, then naik atas go to the rooftop. That corner of the staircase tu, kakak-kakak Muslim ataupun pekerja-pekerja Muslim menggunakan untuk ruang solat. Sebab situ tempat dia orang jarang lalu lalang dan bersih, mereka selalu bersihkan. Jadi mereka gunakan tempat itu untuk solat lah. So far orang solat kat situ, baik Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak, Subuh, so far nothing happen. Tapi satu hari tu, satu kakak ni, bukan kakak yang smoke lah, another kakak, dia sedang solat. Saya tak pasti waktu tu solat yang Zuhur ke Asar, Maghrib, Subuh atau Isyak. Tapi waktu dia sedang solat tu, dia sedang khusyuk, sedang rukuk, sujud. Kalau tak silap saya, waktu dia sedang nak rakaat yang terakhir, tiba-tiba dia dengar bunyi high heel. Bunyi high heel seperti orang tu naik tangga jalan. Boleh kedengaran dia punya high heel tu, macam disengajakan bunyi high heel tu. Jadi dia sambung solat. Dia ingat maybe one of the colleague daripada bawah habis smoking break ke, dan di atas dia dia sambung solat dia lah. Tapi bila dia dah rukuk, waktu dia rukuk dan sujud tu, bunyi step, high heel step tu naik ke arah dia, naik ke tempat tangga yang dia sedang solat. Bayangkan, tahu macam benda tu stop depan dia, tapi dia tak nampak sesiapa pun kat depan dia, tapi berorongnya dia ternaik. Ini part waktu Abang Bro dengar pun, Abang Bro merinding. Sebab kes waktu solat ni, Abang Bro dulu pernah ada insiden, tapi bukan di rumah lah. Kalau di rumah ada insiden macam gitu, Abang Bro dah spray. Okey, jadi kakak tu, dia dah terkejut, dia dah macam tergamam. Benda tu bila stop tu, betul-betul depan dia, tapi depan dia tak ada orang. Bayangkan, rumah dia naik, dah tak boleh fokus lagi nak solat macam mana. Dia Abang Bro rasa ini either ni benda ni nak join ikut solat sebelah ke, atau nak ganggu dia punya solat. So Abang Bro harap next time lah, kalau you all ada this such incident, just gunakan ilmu tepis, tepis saja, sambung solat dah habis, lepas tu cepat-cepat cabut. Sebab jin ni suka kacau. Yang Abang Bro belajar, jin dia suka kacau, terutama sekali waktu itu solat. Waktu itu solat tu lah yang dia suka kacau. Memang dia takut, syaitan ni dia takut bila kita solat, tapi sebanyak mungkin atau seboleh-boleh pun mereka nak gagalkan solat kita. Mereka nak solat kita tak sah. Mereka akan gunakan setiap upaya untuk buat kita punya solat tu tak sah, seperti buat kita ngantuk, buat kita sakit, macam bayangkan, sedang awak tak ngantuk, tapi bila nak solat dia, sujud ke rukuk mesti nak sangat. Saya rasa ni, saya dah bicara, dah berbual dengan yang saya belajar agama ni. Dia kata selalunya mungkin ngantuk, tapi kadang-kala jin-jin ni sengaja kacau kita, supaya kita tak fokus. Jadi Abang Bro harap you all, pendengar-pendengar ataupun viewers Abang Bro, waktu kita nak solat tu, kalau tak nak ngantuk, apa lagi bedal kopi lah cukup-cukup. Lepas tu dah minum kopi, puas-puas, ambil wuduk, okey solat. Tu kalau nantuk juga, abang tak tahu, itu jin kuat tu. Okey, so itu dah cerita ketiga di call center tu. So pertama, smoker tu sedang smoke, dia tengok atas, nampak kepala, tengok ke bawah dia macam apa orang kata, macam leg to head, daripada atas ke bawah. Tengok dia itu dengan rambut dia gerbang mengurai ke bawah. Dan after that, yang second tu, member dia panggil dia, nama dia, member dia kata ingat dia sombong, tapi sebenarnya dia tempat desk kan, sedang buat kerja dia. Jadi bila dia sedar tu, dia pergi, dia tanya member, you call me, I thought you just pass by, that type situation. Ini insiden pun ada pernah berlaku juga dalam Abang Bro punya
cerita-cerita yang Abang Bro pernah collect tapi itu semua nanti di lain-lain episod lah. Dan episod ketiga tadi waktu solat kan, kakak tu diganggu bunyi high heel, orang naik tangga tu tok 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 tok, satu depan dia. Itu part memang merinding test. Sebab Abang Bro personally can vouch, waktu Abang Bro dulu somewhere else, Abang Bro tengah solat, memang Abang Bro rasa ada benda Okey, tapi jangan pula Abang Bro cakap ini korang tak nak solat. Solat mesti solat 5 waktu. Okey, ingat phone number 24434. Okey, so dah jadi cerita ketiga tu. Ada cerita lagi. Pak call center ni dahsyat macam cerita. Okey, love story tak ada pula, saya baik. Maybe love story ada tapi tak bilang. So ni semua dia bilang dengan Abang Bro ni, subscriber Abang Bro Kak Adi ni, dia bilang semua cerita yang seram-seram. Puncanya tu selepas cerita seram yang Abang Bro ceritakan kemarin di mengenai kawan Abang Bro G, ingat? Jadi dia terus menghubungi Abang Bro lah. Setelah kejadian solat di tangga tu, yang Abang Bro dengar, mereka semua dah takut nak solat situ sebab mereka rasa tempat tu sunyi ataupun tak serasi lah. Jadi mereka pun dah bincang-bincang dengan pihak management, mereka boleh solat di dalam office. Diorang ada ketepikan satu area tu, rest area, dan one corner tu to be used for solat. Maybe mereka ada kapel I don't know, I never been to the call center. Sebab Abang Bro punya tempat kerja pun, kita pun dapat satu bilik ujung, ada kapet semua. Dia kata okay, you all nak, the Muslim want to solat here, you want to pray, you pray, okay, just keep the place nice and clean. Tapi usually kakak cleaner pun vacuum juga tu area every morning, so no worries. Okay, so yang cerita keempat ni, setelah diorang dah komplain yang tempat solat yang nampak tu yang sunyi sangat, jadi mereka dah masuk dalam. Okay, so ingatkan, Abang Bro ingatkan, dah masuk dalam pun safe. Tapi yang insiden ni, yang ada kakak ke apa, dia pun sedang solat subuh pagi. Jadi dia solat subuh tu, dia dah habis solat subuh, komplain nasib baik tak diganggu waktu dia sedang solat subuh. Dia sedang solat subuh dah habis, bila dia nak habis salam tu semua, dia nampak kawan dia lalu. Kawan dia dah sampai lah. Okay, bolehlah sekejap lagi boleh borak-borak, kerja pun belum start. So dia lipat dia punya sejadah ke telekong semua, kedebak-kedebuk. Dia nampak kawan dia lalu lagi. Dia panggil nama kawan dia. Abang Bro lupa pula nama kawan dia. Dia panggil. Kawan dia tak layan, layan, jalan je. Jadi member pun, asal kawan aku bad mood ke? Dia pun dah kemas tempat dia solat tu, telekong sejadah pun dah ketepikan. Dia keluar lah cari kawan dia. Mana ni? Tak jumpa-jumpa. Tiba-tiba waktu dia nak ke desk dia tu, nampak kawan dia baru masuk office. Dia terkejut lah. Dia tanya kawan dia, tiba-tiba dia approach kawan dia tu. Sis, you baru sampai ke? Baru masuk ni, kenapa? Tadi I thought I nampak you tu sis, lalu-lalang depan pantry ke depan room yang orang solat ni. Tidak, betul, I baru sampai ni. Siapa yang nampak kau? Macam sama pakaian macam tu. Dah, nampak tak? Tadi yang si kawan dia tu panggil D tu, dia ingat si D tu yang lalu depan dia atau tepi dia. Yang ini kakak ni baru habis solat pun kena kacau dengan benda-benda yang lalu depan di luar bilik solat dia tu. Jadi kalau nak kacau ni, dia bukan kira tempat tangga ke, lepas solat pun nak kacau. So far alhamdulillah lah, kita pak rumah kita boleh solat dengan peace. Tapi Abang Bro pun ada dengar cerita juga, ada member-member diorang pak rumah pun selalunya solat peace, dengan peace, pernah diorang kena kacau. Kalau you all nak kena kacau, sengaja nak kena kacau, you all can try best solat tahajud. Jangan solat tahajud lepas isyak, solat tahajud pukul 2 pagi ke 3 pagi. Mungkin tak ada apa, tapi kadang-kadang kita punya fikiran ni, kita punya imagination tu run wild, something like that lah. Okay, so dah habis cerita itu, betul ada cerita dia tu. Abang Bro ceritakan Abang Bro dengar cerita daripada Kak D ni. Selepas tu another incident, dia bilang recently mereka semua work from home. During COVID-19 ni semua work from home. So office tu tak ada orang. Jadi how they do it work from home dengan dia punya equipment semua, Abang Bro tak tahu. Abang Bro no need to know about that.
Tapi when they were called for meeting, they all need to come back to office for meeting. Okay, so awak bayangkan, kita semua rata-rata dah almost 1 year tau orang work from home. Agak-agak lah, kalau office tu sunyi sangat, siapa yang kerja kat office? Agak-agak. Okay, so you all fikir-fikir lah. Sebab yang abang baru tahu, jin-jin ni semua dia suka memang tempat sunyi-sunyi. Jadi kalau you all rasa you all dah work from home peaceful, tapi bila nak balik office tu, I believe lah yang part komputer desk awak tu semua, diorang pun tengah maharaja lela tengah duduk berbual. Diorang pun ada call center diorang juga kan. Sebab tu jin-jin pun call 800 tut 4 call orang jin sama jin berbual, gua ada problem sini, gua punya rumah yang gua kacau ni sampai sekarang dia punya owner masih stay. Macam maybe lah bergurau. Okay, so yang cerita kelima ni yang abang bro dapat daripada Kak D ni, they all were called back to office for meeting. So the meeting tu, after a while the meeting settle everything, some of them take break. So another person take break. Dia take break tu, dia turun bawah, dia smoke. Okay, tapi if I'm not wrong, dia kata kali ni siang hari, lebih kurang waktu after Zohor like that. Jadi dia dah take smoke break semua, dia naik atas balik lah, nak continue the meeting. So bila ni atas tangga tu, dia pakai handphone. Dia pakai handphone naik tangga, dia sedang WhatsApp ke message ke apa, we do not know. Tapi dia sedang menggunakan handphone dia. Dia naik first flight of stairs, lepas tu dia naik second flight of stairs. Lepas tu dia kata tangga orang tu macam ada sensor tau. Kalau tak ada orang jalan, maknanya dia gelap. So jadi yang dia yang bila dia naik tu, tempat tangga yang naik atas dulu tempat solat tu, that flight supposed not to be light up, but it was light up. That means somebody is there. Tapi bila dia tengok tak ada orang kan, dia bila naik atas dia tengok macam tak ada orang. Tapi bila dia dah nak kat sampai pintu, mata dia degil ni, mata sensitif dia nak tengok juga. Dia terkejut, dia nampak somebody standing at the corner where the last time dia solat. Then the budak tu pun panik gila, terkejut. Tapi dia tahu benda tu bukan orang, bukan kawan kerja dia, bukan klik-klik dia semua, bukan bos ke, bukan security, bukan. Tu benda dia kata memang tak pernah nampak ni. Jadi apa tu, Kak Di ceritakan ni mengenai call center dia tu. Dia kata ada banyak lagi cerita, nanti ada time dia akan kongsi lagi dengan Abang Pro. Mungkin kita ada call center part 2 ke, call center part 3 ke ya. Asal jangan love story about call center, sudahlah kita semua nak kumpulkan cerita seram. So okay guys, thank you so much for your viewing. So hari ini kita dah complete cerita call center daripada subscriber Abang Bro. Thank you so much to Kak D for your sharing. Alhamdulillah. Don't forget to share around this story with your colleagues. Mungkin diorang pun suddenly bila dah share, dah tengok video ni, cerita hari ni, diorang pun teringat diorang pun ada koleksi yang seram-seram. Mungkin diorang pun boleh menghubungi Abang Bro melalui komen di bawah. Okay, so you all don't forget to like, subscribe and share cerita Abang Bro. So Abang Bro akan jumpa you all again next time. Assalamualaikum guys, what's up?